berpantun otak Melaka kadang kelakau bergurau senda. Orang Melaka semua baik-baik walaupun nampak sedikit pelik ya. Bila bercakap semuanya kasar, itu semua hanya awal gurau. Bumi Melaka, bumi berdua, makannya sedap, negerinya hebat. Umpama bijak laksana tua, gagah berani laksana jebat. Sekali 3 bulan harga kue kerina kopi nasi air popular. Minuman baru resepi orang Melaka. Negeri Melaka air negeri hebat. Kota pelaksanaan persembahan pembukaan bertajuk Senandung Anak Melaka. Historic moment, Honourable Minister representing the Deputy Prime Minister together with Yang Berhormat Chief Minister of Melaka will activate the 3D hologram to mark the pre-launch of World Tourism Day and World Tourism Conference. So Melaka, are you ready? Dan kalau anda bersedia, kita akan kira bersama-sama, boleh? Boleh. Alright Melaka, if you're ready. If our guests of honor and VIPs are ready, let's go! Ready, and the countdown begins. 3, 2, 1. Melaka akan terus mendunia, di mana kita akan menerima daripada 159 negara serta delegasi United Nations World Tourism Organization sempena sambutan Hari Pelancongan Sedunia dan persidangan pelancongan sedunia yang dijangka berlangsung pada September 2020. A historic announcement
has shaken the world of tourism. The world comes to Melaka. Join us in Melaka to celebrate and experience a warm hospitality while exploring a new frontier in sustainable tourism in 2025. Thank you and selamat datang ke Malaysia. Dari Melaka mereka akan ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri kerana telah memberikan kepercayaan negeri Melaka menjadi tuan rumah pada World Tourism. The journey begins. Recognition, a responsibility entrusted to Melaka, a world heritage city. Together, the state and the world are stepping forward to make this vision into reality. World Tourism Day. Thank you for placing your trust in Melaka. Pelancong luar boleh kenal Melaka, boleh kenalkan beca-beca warisan negeri Melaka. WTD ni kira macam batu loncatan untuk perhotelan. Melaka ni memang tempat bersejarah daripada dulu. Para mesuara memang tempat lah untuk tourism ni datang. Saya pun bangga lah rakyat Malaysia kan, orang luar datang. Kalau dulu satu dunia berdagang di Melaka, sekarang ni satu dunia melancong dekat Melaka. Tak ada negeri lain, negeri yang menjadi pilihan dunia. Hanya satu negeri saja dalam Malaysia ini, mana lagi?